Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat-sahabat semua. Ini saya nak share satu video Pro 2 kancil. Kita nak servis radiator dan kita tukar thermostat dan juga fan switch kancil. Pasal dah lama tak buat, tak servis ni. Okey, selamat menonton sahabat. Okey, untuk memudahkan kerja, kita nak buka radiator ni, thermostat, untuk banyakkan ruang dah. Kita cabut bateri, senang. Okey, sebelum kita buka radiator ni, kita akan buang air dulu dah kat bawah ni. Dia ada satu stopper ni, mana tak nampak ni. Aduh, dia ada stopper plastik satu. Kita buang air kat bawah dulu dalam radiator. Dia dah stopper dah. Okey, mudah kita nak cabut radiator. Kita akan cabut hose ni satu dan yang bawah satu di sini. Sahabat nak buka ni ya, klip hose radiator ya, klip hose ni satu dan yang kedua. Kita cabut satu, dia ada dua sekali, satu dan dua. Kita akan cabut hose ni satu dan dua. Terus kita akan tarik ni keluar. Sekarang dua hose kita dah cabut, satu dan dua yang kat bawah tadi. Nanti sahabat tarik ni, dia tak pakai skru. Oh, satu yang lupa sahabat, soket kipas ni nak cabut, saya lupa cabut ni. Okey, selepas soket ni kipas sahabat dah cabut, sahabat tarik ni keluar radiator ni. Okey, dah boleh keluar. Okey, untuk radiator ni nanti sahabat kena cabutlah kipas ni. Ada empat skru ni, satu, dua, tiga dan empat skru. Sahabat kena cabut dengan hose ni sekali. Sahabat kena cabut ni. Okey, inilah radiator yang telah dicabut kipas dia ni. Senang kita nak bersihkan. Okey, selamat cuba. Kita buka thermostat ni sahabat, boleh buka dua skru lah. Satu dan sebelah sini satu, dia sepanah 12. Kita akan longgarkan. Dia dekat bawah distributor ni.
kita tarik keluar. Nampak thermostat pun dah tak ada. Okey. Mana dia tak pakai thermostat. Okey. Ini thermostat yang kita pasang ni. Kita nak masukkan kita akan pasang kat sini ni. Okey. Okey, thermostat kita dah masukkan dan fan switch pun kita dah pasang. Ni kita nak pasang radiator pula. Okey, radiator kita beli yang baru lah. Kita tak pakai lama tu pasal banyak sangat sumbat, tak jadi servis, jadi kita beli yang baru. Okey, ni 2 layer ni. Okey, sekarang kita akan pasang baliklah kipas ni. Ada 4 skru. 1, 2, 3 dan 4. Kita ketatkan balik. Okey, tangki ni korang tolak dia masuk ni balik macam yang macam korang keluarkan itu hari. Dan pasang balik dia punya ni kat sini. Okey, kita masukkan dia ni bracket dia, nak ketatkan skru ni. Sama juga ni. Bila dah ketat, jangan lupa soket kipas ni pasang balik. Kabel ni, hose ni masukkan ke sini balik. Dan yang ni kita akan masukkan ke sini. Kita akan test dan kita akan flushing dulu. Okey. Setelah selesai kita pasang semua hose ni, semua sudah clear dah. Kita akan pasang balik tapak bateri. Kita masukkan bateri dan kita akan flushing dulu. Okey. Selamat menonton. Okey, ni kita flushing. Kita buka stopper yang dekat belakang tu. Jadi kita akan start engine lah, bagi dia bersih. Okey, ni kita start engine. Tengok air bagi sampai dia bersih.
Okey, sekarang selesailah proses flushing. Jadi kita akan masuk balik stopper ni dan kita akan isi air bagi penuh. Kita start enjin dan tunggu kipas jalan. Okey, settle. Okey, kepada anda yang nak DIY tu, bolehlah menonton video ni. Okey, tapi sebelum tu jangan lupa subscribe, like dan share sebagai tanda sokongan anda. Okey, assalamualaikum.